Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keteruskan dengan soalan 1 daripada muka surat 121 2, 1. Matematik dah, dah, tahun 5. Okay, jadi, jawab soalan yang berikut. Nyatakan jawapan berbandukan kad nombor di bawah. 407,153. Jadi, soalan A ditanya. Apakah nilai tempat bagi digit empat? Nilai tempat tu yang kita sebutkan sebagai Satu, puluh, ratus, ribu, puluh ribu, ratus ribu Jadi nilai tempat bagi digit empat ialah ratus ribu Kalau B Bundarkan nombor pada ratus ribu terdekat jadi kita tulis sekali lagi nombor tersebut 407153 Pada ratus ribu kita gariskan ratus ribu dulu Iaitu nombor 4 Dan tengok di belakang itu Iaitu nombor belakang ni Kalau 0, 1, 2, 3 dan 4 Tak perlu tambah 1 pada 4 kalau 5, 6, 7, 8 dan 9 Tambah 1 pada ni. Jadi sekarang ni nombor tu adalah kosong, tak perlu tambah dan di nombor itu nombor barunya lah tak perlu tambah dan nombor lain kita ubah kepada kosong. Okey, bermaksud kalau kita tulis nombor ni pada satu garis nombor, nombor ini lebih dekat dengan 400,000 atau lebih dekat dengan 500,000. Itu pemudaran pada 100,000 iaitu kita bilang 100 100,000 100,000 iaitu 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. So di antara 400,000 dan 500,000 manakah nombor ni lebih dekat? Jadi nombor ni lebih dekat dengan 400,000. Dan C, hitung beza antara nilai digit 4 dengan nilai digit 7. Okay, jadi untuk nilai nilai 4 ialah kita tulis 400000 kita pastikan nombor tu nilai dia ambil nombor tersebut dan gantikan semua nombor lain dengan kosong dan bila nilai 7 ialah 7000 7000 jadi yang lain tu kosong dan kita nak beza jadi kita tolak jadi tolak dengan 7000 7 macam tu sebab ada empat uh, nombor pastikan dia di bawah empat nombor yang pertama dan tolak saja kosong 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 yang ini kosong tak boleh tolak jadi pinjam satu dan 3, yang ini jadi sepuluh yang ini pinjam satu hingga sembilan ini jadi sepuluh dan sepuluh tolak tujuh ialah tiga ini sembilan yang ini tiga jadi beza antara dua nombor tersebut ialah tiga ratus sembilan puluh tiga ribu Okay, soalan 2 Jadual menunjukkan rancangan televisyen Yang diminati sekumpulan murid Jadual tu cikgu tak lukis lah semula Kau okay, tengok pada soalan ni pada buku Jadi rancangan kartun Bilangan murid yang diminati Adalah 610,000. ribu Jadi cikgu catatkan sikit lah Kartun Ialah 609 ribu 140 orang. Kemudian kita fasans, uh, fantasi 24,861 kurang daripada kartun Tapi kamu tak boleh lah ya, tulis 6, uh, 24 ribu tu. Jadi fantasi, jadi dia kata kurang. Jadi maknanya kartun lebih ramai. Jadi untuk tahu berapa ramai. Okey dan memang soalan A itu memang ditanya pun. Hitung bilangan murid yang memiliki cita fantasi. Bukan 24000 nak tahu tu kita kena tolak iaitu 69140 tolak dengan 24861. Okey? Jadi tinggal 3 jadi 10 ini jadi 9 Uh, tiga pinjam satu dan tiga belas, tiga belas tolak enam ialah tujuh kosong tolak lapan tak boleh pinjam satu tinggal lapan ini sepuluh sepuluh tolak lapan ialah dua dan uh, lapan tolak empat ialah empat kosong tolak dua tak boleh pinjam satu tinggal lima ini sepuluh sepuluh tolak dua ialah lapan dan lima di sini jadi bilangan pelajar yang meminati cerita fantasi ialah 584,279 orang iaitu kurang 24,861 daripada yang meminati cerita kartun. B. Satu per lima daripada jumlah murid yang meminati men rancangan kartun ialah murid perempuan. Berapakah bilangan murid lelaki yang meminati men cerita kartun? Cukup akan tunjukkan dua cara di sini. Pertama, kita cari, kita darabkan dengan satu per lima itu. Itu satu per lima darab dengan enam ratus sembilan ribu satu ratus empat puluh. Tetapi, kita akan dapat jawapan itu adalah murid perempuan kerana pecahan ini adalah bilangan murid perempuan. Jadi, 1 darab RM600,000 akan dapat RM600,000. Jadi, RM600,000 ni kita bahagi 5. Jadi, 609140 kita bahagi dengan 5. Jadi, 5 darab 1 ialah 5, tolak ada 1 dan tuan kosong lima darab dua sepuluh tak ada baki turun sembilan lima darab satu lah lima ada baki empat turun satu empat satu lima darab lapan empat puluh ada baki satu turun empat lima darab dua sepuluh ada baki empat turunkan kosong jadi empat puluh lima darab lapan ialah empat puluh Okay? Jadi ada 121,828 murid perempuan. Okay? Murid perempuan. Jadi nak tahu murid lelaki macam mana? Tolaklah. Iaitu 609,140 dan tolak dengan 121,828. Okay? Uh, dan tolak kosong tolak lapan tak boleh. Pinjam satu daripada empat Tinggal tiga ini jadi sepuluh. Sepuluh tolak dua, sepuluh tolak lapan adalah dua. Tiga tolak dua adalah satu. Satu tolak lapan tak boleh. Pinjam Tinggal lapan ini jadi sebelas. Sebelas tolak lapan ialah tiga. Lapan tolak satu ialah tujuh. Kosong tak boleh tolak. Tinggal lima pinjam. Sepuluh tolak dua ialah lapan. Dan lima tolak satu ialah empat. Jadi bilangan murid lelaki ialah seramai 487,312 orang. Okey. Dan cara kedua iaitu cara yang cikgu rasa kamu akan lebih lebih baik lagi iaitu sebab kita nak murid lelaki. Satu per lima murid perempuan kamu kena tahu ada dua kategori saja murid sekongkuran di Malaysia iaitu murid perempuan atau murid lelaki. Kategori dia cuma lelaki atau perempuan saja. Jika satu per lima adalah murid perempuan, empat per lima adalah murid lelaki. Iaitu murid perempuan tambah murid lelaki jika dicampurkan dalam bentuk pecahan ialah satu. Okey? Jadi dalam kes ini ialah satu tolak 1 per 5. Ini adalah 5 per 5 tolak 1 per 5 iaitu 4 per 5. Kita dapatkan dalam bentuk pecahan dulu untuk bilangan kategori murid yang kita nak iaitu 4 per 5. Okay? Jadi ini pecahan bagi murid lelaki. Setiap 5 orang ada 4 orang murid lelaki. Yang ini, setiap lima orang Ada satu murid perempuan Jadi, kita darapkan terus Empat per lima Darab dengan enam ratus sembilan ribu Satu ratus empat puluh Dalam kes ini, kita kena darab Dan kita bagi Nak bagi dulu, boleh juga Nak bagi, lepas tu buat darap, pun boleh Nak darab bagi, pun boleh okay? uh, Jadi, cikgu akan buat Cikgu akan buat Sebabkan cikgu dah bahagi kat sini Jadi maknanya cikgu akan buat bahagi dulu okay, 609140 Bila kita bahagi dengan 5 Kita dah dapat Yang ni Tapi kamu kena buatlah semula surat Allah ni eh? Iaitu kita dapat 121,828 dan jawapan ini kamu darab 4. Okey, darab 4. Okey. Dan 8 darab 4. 32 2 dan 3 2 darab 4 ialah 8 tambah 3 11 1 1 8 darab 4 32 tambah 1 33 3 dan 3 di sini 1 darab 4 ialah 4 tambah 3 ialah 7 2 darab 4 ialah 8 dan 1 darab 4 ialah 4 so kita dapat 487,000 312 Kedua-duanya memberikan jawapan yang sama Tapi cikgu consider yang ini adalah untuk yang bijak-bijak betul-betul Kalau nah, kamu rasa kamu bijak gunakan cara ini Kita terus sambung dengan soalan nombor 3 Gambar menunjukkan bilangan kupon hari kantin di dalam kotak Q. Kotak Q ada berapa? Ada 1800 keping kupon. Bilangan kupon di dalam sebuah kotak lagi iaitu kotak R ialah 130% daripada bilangan kotak Q. Hitung bilangan kupon di dalam kotak R. Jadi di sini kotak R ada 130%. Peratus. Jadi, uh, kita darabkan saja 130 per 100 darab dengan 1,800. Nanti kita akan dapat bilangan yang ada dalam kotak A. Jadi macam mana buat ni? Kita cikgu tengok sini ada dua kosong yang kita boleh potong dengan sini. Jadi yang tinggal bawah ni satu je. Tak perlulah nak bagi lagi. Jadi, tinggal 130 darab 18. Jadi, 130 darab 18. Jadi, 0 darab 8 ialah 0. 3 darab 8, 2.4. Dan 1 darab 8, 8 tambah 2 ialah 10. Pangkahkan nombor yang pertama. Dan kemudian sekarang ni, dan padamkan jawapan di atas dia dulu. Dan sekarang kita akan darab dengan 1. Darab 1 senang je. Salin balik nombor ni. 0 tiga dan satu tambahkan tambahkan dua nombor ni kosong tambah tak ada apa-apa dan empat tambah kosong ialah empat kosong tambah tiga ialah tiga dan satu tambah satu ialah dua jadi bilangan kupon dalam kotak A berjumlah 2340 iaitu 130% daripada kotak Q. Maksudnya kotak R tu lebih banyak. Soalan B, Selepas beberapa hari, dua per 3 daripada bilangan kupon di dalam kotak Q telah dijual. Berapakah bilangan kupon yang masih ada di dalam kotak Q? Jadi, kita akan buat dua cara untuk soalan B ini. Yang telah dijual, dua per 3, kita darabkan saja. Dua per 3, darab satu ribu lapan ratus. Kita akan dapati dapat jumlah kupon Q yang telah dijual. Jadi kita darab dan bahagi. Jadi 1800, cikgu nak bahagi dululah senang sikit. Jadi 1800 kalau kamu nak bahagi bahagi nombor bawah, jangan dah bahagi nombor atas pula. Jadi bahagi 3. Jadi 3 darab 6 18. Tak ada baki. Jadi bila turun kosong, jadi 3 darab kosong, dah kosong. Dan turun kosong lagi, 3 darab kosong. Dan 4 kosong tak ada baki, jadi 600. 600 ini kemudian kita darab dengan 2. Jadi dapat 0,012. Jadi 1,200 telah terjual. Bakinya berapa? Jadi untuk tahu baki adalah jumlah asal 1,800 tolak dengan 1200. Okay, jadi 0, 0, 8, tolak 2, 6. Jadi masih ada 600 keping kupon dalam kotak Q. Cara kedua, kamu tengok yang terjual 2 per 3. Jadi yang tidak terjual ialah 1 per 3. Kerana Jumlah yang terjual dan tak terjual mestilah satu. Jadi satu tolak dua per tiga bermaksud tiga per tiga tolak dua per tiga sama dengan satu per tiga. Yang ini bermaksud setiap tiga keping kupon, dua telah terjual. So maksudnya setiap tiga keping kupon masih ada satu yang tidak terjual. Jadi kita tinggal nak darabkan pecahan untuk yang masih ada dan darabkan jumlah kupon yang ada tadi. Jadi untuk dalam kes ini, kita satu darab 1,800 dan lah 1,800 dan lah 1,800, lah 1800 bagi 3. Jadi 1,800 ada bagi 3. Ah, 1,800 bagi 3 sama dengan 600. Yang itu Terus jawapan bukan untuk yang ini Tapi jawapan untuk yang ini Iaitu Berapa keping kupon yang masih ada Faham? Soalan 4A Selesaikan Yang pertama 125,625 Tolak 6 darab RM5,000 Kalau ada tolak Dan darab dalam spetikis ini Kita perlu selesaikan pendarapan dulu Okey Jadi, ini soalan olahnya Ada satu syarikat Yang punya wang sebanyak RM125,600 Dan Syarikat ini mempunyai 6 pekerja yang akan diberikan bonus sebanyak rima ribu setiap seorang. Jadi soalannya, berapakah baki wang syarikat setelah bonus diberikan pada enam pekerja itu? Jadi kita perlu darabkan dulu berapa banyak yang akan dikeluarkan oleh syarikat tersebut. Okey? Jadi RM5,000 darab enam. Jadi, 0 darab 6, 0, 0 darab 0, 0 dan 5 darab 6, 30. Jadi, akan 30000 dikeluarkan untuk membayar bonus seperti menjalani cerita itu tadi. Okay, dan baki adalah RM125,600 tolak RM30,000 ada lima nombor. Jadi kosong, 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 tiga. Okey. Pastikan setiap satu nombor diletak di bawah nombor yang satu lagi. Dan kosong tolak kosong, kosong tolak kosong, enam tolak kosong, enam, lima tolak, tolak kosong, lima dan di sini ialah dua belas. Dua belas tolak tiga ialah sembilan. Jadi, baki wang pada dalam dalam akaun syarikat tu masih ada 95,600. Okey dan kita teruskan dengan yang kedua iaitu RM800,000 tolak RM120,000 bahagi 8. Okey? Kalau ada tolak dan bahagi, especially yang ni ada bracket sebenarnya. Bracket tu mesti diselesaikan dulu. Okey? Bracket tu mesti diselesaikan dulu. Jadi, 120,000 Bahagi 8 Jadi 8, 8 16. ni 12 saja jadi 1 je lah Jadi tolak 8 Jadi 12 tolak 8 ialah 4 Turunkan kosong Jadi 8 darab 5, 40 Tak perlulah kita nak habiskan tulis kosong, kosong, kosong kan Nanti kosong tu Jadi kalau dah habis tak nak bagi dan kesemua kosong, kosong Jadi jawapan bagi 120,000 bagi 8 ini ada tulis 15 dan masukkan 3 kosong lagi. 0, 0, 0. Jadi maknanya 15,000. Jadi maksudnya soalan ni nak suka so, kamu tolakkan 800,000 tolak 15,000. Okay, jadi RM 800,000 tolak RM 15,000. Jadi 1, 2, 3 dan kemudian 15,000. Okey, dan tolakkan kosong, kosong, kosong. Yang ini tak boleh tolak. Kita pinjam 1 daripada tu. Kita dah lapan, tiga, tujuh. Ini jadi sepuluh. Tapi kosong yang hujung sana nak pinjam satu. Daripada sepuluh, tiga, sembilan. Ini akan jadi sepuluh. Sepuluh tolak lima. Ialah lima. Sembilan tolak satu. Ialah lapan. Dan tujuh tolak tak ada. lah tujuh. Jadi, ialah RM 785. Dan kita teruskan dengan soalan B. Soalan B. Kita gambar menunjukkan harga sebuah peti sejuk. Peti sejuk. Harga mesin basuh tidak ditunjukkan. Jadi me, uh, mesin basuh tidak ditunjukkan. Jumlah harga sebuah peti sejuk dan tiga buah mesin basuh ialah 16,560. Okay, Jadi, ha? ya, tandakan right pada ayat matematik yang menunjukkan harga sebuah mesin basuh. Macam mana kita tahu harga mesin basuh tu? Okay? Jadi, harga dia beritahu kita. Jadi, kamu boleh guna macam ni. Uh, cikgu ajar kamu silibus tingkatan satu. Okey? Silibus tingkatan satu. Kamu akan jumpa nanti tingkatan satu. Okey, kalau kita tak tahu satu nilai, kita gunakan algebra. Apa itu algebra? Apa-apa simbol yang kita nak gunakan. Tapi lebih popular kalau tingkatan satu, dia kita gunakan X atau Y. Okey, jadi untuk... Uh, mesin basuh itu yang tidak ditunjukkan. Okay, jadi untuk B, uh, peti sejuk, peti sejuk ialah RM6060. Jadi untuk mesin basuh ialah RMX. Kita tulis macam tu. Okay, nanti kita tengok samalah. Okay. Jadi dan jumlah harga satu Uh, sebuah peti sejuk iaitu RM6000 ni RM6000 60 ringgit, tambah 3 mesin basuh jadi 3x ha. dan bernilai adalah RM 16560 okey jadi sini pun ada RM eh? ha, macam tu Okey, jadi itu persamaan yang perlu diselesaikan. Jadi, bila keadaan macam ni, kalau kamu rasa tak selesa dengan X, kamu boleh isi tempat kosong okay? ataupun kotak. Okey, jadi seperti soalan itu ada kotak. Jadi, tiga kotak. Ha, tiga mesin basuh. Jadi, nak selesaikan ini macam mana? Okay, jadi, apa kamu kena buat dulu? Kita tahu yang ini jadi, nilai ini, tolak dulu nilai ini. Okey? Nilai bagi tiga mesin basuh so, ialah RM16,560 tolak dengan RM6,060. Okey? Dan selepas itu, nilai ini kita akan bahagi tiga sebab bila nak tolak, harga barang yang tinggal itu Hanyalah harga untuk tiga mesin basuh. Sejuk dah tak ada. Jadi, kemudian kita bahagi tiga, kita akan dapat nilai tersebut. Okey? Jadi, dari sini, yang mana yang lebih sesuai? Okey? Jadi, dia adalah uh, yang pertama tu tidak sesuai sebab dia tambah dulu, baru bahagi. Dia kena sebenarnya uh, kena tolak ni tolak. Okey? Ada tak? Ah, ya yeah. itu. Uh, yang ketiga tersebut. Dia kena tolak. Okey. Kan, kenapa yang kedua tak sesuai? Sebab bila dalam yang kedua tu ada tolak dan ada bahagi macam itu, kamu kena buat bahagi dulu. Jadi, kamu tak boleh. Kamu kena tulis uh, bahagi tiga itu. Uh, kalau kamu nak bagi tiga, boleh di sini. Bagi tiga, tapi dalam bracket. Setelah ditolak. Ah, ha, jadi ni, setelah ditolak, kita akan dapat harga tiga mesin basuh. Dan kemudian dia bawa kita bagi. Tetapi kalau kita tak letak bracket, maksudnya di sini, kita akan darab dulu. Bila kita darab dulu, harga dah lebih daripada harga tiga mesin basuh dan uh, dan peti sejuk tersebut. Okey. Jadi dalam kes ini yang merah tu adalah jawapan uh, bukan yang kuning sebenarnya ya. Yang kuning. Okey. Jadi jawapan tu adalah jawapan kuning. Pecik tu tak ada marker kuning. Ha marker kuning tu tak ada. Yang tu kamu cikgu labelkan dengan biru lah. Sebenarnya ini adalah untuk label kuning iaitu tolak dan kemudian bau bahan. Okey.